Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walla Berry sekalian. Video kita pada kali ini saya nak kembali sentuh berkenaan dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri kita sebab macam dah lama tak sentuh pasal beliau kan. Di mana beliau ini, saya nak tanya satu soalan lah. Adakah internet beliau telah kehabisan data sampai beliau dah tak update tentang apa yang berlaku dekat negara kita ini masalahnya? Kita intro dulu! Cerita dia macam ni, tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian. Ketika Perdana Menteri pulang daripada Jerman ke negara kita ini... Beliau telah mengatakan bahawa kita ingatkan, saya ingatkan bila saya tak ada ini, rakyat akan berbicara tentang tata kelola, tentang ekonomi dan sebagainya. Tengok-tengok rakyat dok berbincang, pembangkang dok berbincang pasal isu bakutih dan sebagainya. Kiranya macam tak bincang pun pasal isu tata kelola ke apa-apa ke. Kiranya nak tunjukkan konon-kononnya, pembangkang dekat Malaysia sebagai contohnya kan ataupun rakyat Malaysia ini, dia tidak bercerita tentang benda-benda yang... Power lah nak cerita pasal bau kutih sebagainya. Macam dia kata, alah cerita pasal bau kutih je kan masalahnya. Tetapi itulah dia tuan-tuan sekalian. Mungkinlah Perdana Menteri kita ini mengalami masalah kehabisan data internet ketika berada dekat Jerman. Sebab mungkin ketika beliau fly dekat Jerman itu, mungkin beliau gunakan roaming. Dan roaming ini pula dia ada hard dia. Saya tahulah sebab saya dulu pergi Mekah kan. Bila pergi luar negara ni, kalau kita pakai roaming sebagai contohnya, dia hard sampai 2GB je untuk high speed. Lepas tu dah cap dah speed ni masalahnya kan. Tetapi mungkin kerana itulah beliau gagal untuk mendapatkan maklumat serta update yang tepat tentang apakah yang telah berlaku dekat negara kita ini sepanjang beliau beliau keluar ke Jerman dan sebagainya. Jadi untuk membantu Datuk Seri Anwar Ibrahim, saya ingin menyenaraikan empat perkara berkaitan dengan ekonomi dan juga tata kelola yang memang sepatutnya beliau jawab dan beliau tidak boleh mengelak lagi dah selepas ini. Perkara yang pertama berkena dengan HSR di mana HSR ini telah oleh tim YB Viral dan juga kami semua berkenaan dengan tata kelola yang kita rasakan macam kelakar sebenarnya sebab sepatutnya projek yang sebesar ini sepatutnya menjadi projek kerajaan, projek awam tetapi ada order-order hendak menyerahkan kepada swasta sampai orang kata apa berjaya buat satu konsortium dengan KTM dan sebagainya dan benda ini akan melibatkan hutang yang begitu tinggi dan pelbagai lagi serta benda-benda yang berlaku sampai Singapura pun katanya nak taik diri dan macam-macam lagi perkara tuan-tuan sekalian dan benda ini keraguan-keraguan ini telah ditimbulkan oleh tim boy viral terutamanya oleh Abang Zam Yahya berulang kali sampai beliau telah dipanggil oleh pihak polis memberikan keterangan disebabkan oleh pendedahan-pendedahan serta persoalan-soalan yang beliau tanyakan jadi itu adalah isu pertama berkenaan dengan ekonomi dan tata kelola yang mungkin Perdana Menteri boleh tolong terangkan kepada rakyat tanpa tai chi sana sini sebagainya. Isu yang kedua berkenaan dengan kemunculan Farhash Wafa Salvador sebagai pemegang saham tertinggi dalam High Tech Padu yang merupakan salah satu daripada tiga syarikat yang berkemungkinan besar akan dapat tender untuk menguruskan sistem immigration Jabatan Immigration Malaysia. Dan benda ini sebenarnya ada red flag di sana sini. Yang pertamanya, Farhash Wafa berubah daripada seorang bekas setiausaha politik Datuk Seri Anwar Ibrahim Tengok-tengok pada zaman Madani ini Terus dapat jadi chairman Sarawit 11 Terus dapat beli saham itu ini Jadi pengarah syarikat itu dan ini Dan sekarang telah membeli saham yang tertinggi juga dalam high tech padu Berjumlah hampir 40 juta ringgit Bukan satu nilai yang sikit tau Hampir 40 juta ringgit Dari mana dia dapat duit? Macam mana pula dia boleh muncul sebagai substantial shareholder dalam high tech padu? dan memandangkan Fahash Wafa ini merupakan orang yang sangat rapat dengan Saifuddin Nasution di mana mereka ini dikatakan merupakan satu kem ketika pemilihan PKR tak berapa lama dahulu sampai Fahash kata saya akan berikan laluan kepada Saifuddin kalau dia bertanding dan sebagainya tidakkah nanti penglibatan Fahash Wafa ini dalam high tech padu akan menyebabkan konflik of interest sebab Saifuddin Nasution pada ketika ini merupakan Menteri Dalam Negeri Menteri Dalam Negeri bertanggungjawab menjaga Jabatan Immigration sistem yang bakal dibida oleh high tech padu ini ini sistem yang berkaitan dengan Jabatan Immigration. Jadi ini merupakan satu red flag yang sangat-sangat besar isu tata kelola, isu kronisma dan pelbagai lagi yang Perdana Menteri kena jawab sebenarnya. Isu ketiga pula wahai Datuk Seri Anwar Ibrahim ialah dakwaan-dakwaan oleh sesetengah pihak betapa kerajaan dikatakan telah menggunakan KWSP untuk menyokong nilai ringgit dekat pasaran. Kita semua tahu nilai ringgit kita pada ketika ini memang tengah drop gila-gila sampai RM4.80 pada satu ketika. Tengok-tengok ringgit kita tiba-tiba naik, naik, naik dan naik sampai ke kadar RM4.68. Nampak macam cantik, nampak macam best. Tetapi beberapa red flag timbul sebab OPR kita tidak dinaikkan tu satu. Nombor prestasi ekonomi kita pun tidak memberansangkan. Kita punya pelaburan luar masuk whatsoever pun tak begitu cantik. Bahkan pengumuman oleh Menteri Miti baru-baru ini pun menyatakan bahawa ekspor kita mengalami marginal loss. Mengalami kerugian yang agak marginal. Tetapi walaupun marginal 0.8%, ianya tetap kurang. Jadi dengan semua kekurangan ini, tambahan pula dengan equity-equity dekat bursa kita dijual secara berjemaah oleh para pelabur luar, macam mana nilai ringgit kita boleh naik pula? Dan ini menimbulkan soalan melembula oleh A. Kader Jasin, seorang wartawan veteran, di mana dia kata berkemungkinannya bahaya sebenarnya untuk kerajaan gunakan KLSP bagi menyokong nilai ringgit. Dan benda ini telah dipersoalkan kembali juga oleh saudara Isham Jadil. Saya juga telah buat video berkenaan perkara ini dan sampai sekarang tidak ada penjelasan yang substansial daripada kerajaan berhubung dengan dakwaan ini. Dan sekarang, Rizab antarabangsa kita dekat Bank Negara Malaysia telah berkurangan sebanyak 1.1 bilion dolar US dalam tempoh 14 hari. Dan ini juga disebut-sebut sebagai punca kerajaan mungkin telah menggunakan duit USD itu rizab kita ini untuk menyokong nilai ringgit ini semua bukan tuduhan tetapi satu persoalan yang perdana menteri kena jawab sebenarnya dan menyebut tentang nilai ringgit ini tuan-tuan sekalian Kerajaan juga Datuk Seri Anwar Ibrahim kena menjawab perkara ini Iaitu bagaimanakah ringgit kita yang baru hendak menokok naik ke RM4.68 Tengok-tengok boleh menjunam kembali kepada RM4.72 pada hari ini Tak berapa lama selepas ringgit itu naik Dan ini menunjukkan betapa Kita punya ringgit memang sangat-sangat tidak stabil Dan nombor duanya telah memberikan satu konotasi betapa tuduhan kerajaan menggunakan wang KLSP, wang Rizab Bank Negara dan sebagainya untuk menyokong nilai ringgit itu adalah betul. Dan kita harapkan bukan itulah yang terjadi. Sampai satu tahap, Google boleh glitch dua kali dalam tempoh kerajaan perpaduan mandani ini. Bahkan dia telah glitch pada hari itu RM4.98 untuk setiap dolar mereka sampai terpaksa Google minta maaf dan sebagainya kepada kerajaan dan macam-macam lagi lah. Tetapi itulah dia tuan-tuan sekalian. Setakat empat ini dahulu, tentang tata kelola dan isu ekonomi yang sebenarnya telah dibangkitkan oleh pihak-pihak yang membuat check and balance kepada kerajaan seperti kami semua. Kalau pembangkang tak bersuara, itu lantak pi pembangkang. Kita mahukan rakyat terus bersuara bagi terus memberikan peringatan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim betapa kerajaan ini bukan kerajaan mereka yang mereka boleh buat sesuka hati masalahnya. Tak kiralah Sani Hamzan kata macam ini, kami akan tetap berada kat sini untuk terus memberikan check and balance kepada kerajaan dan sekarang ini Datuk Seri Anwar Ibrahim dah tahu apakah isu-isu tata kelola dan ekonomi yang sedang berbangkit pada ketika ini. Saya tak nak sentuh pasal isu KKMAT, saya tak nak sentuh pasal isu kantin sekolah, saya tak nak sentuh tentang perkara-perkara itu. Yang itu lantak pi ada menteri masing-masing boleh tolong jawabkan. Bakutih ke apa-apa ke, ada menteri masing-masing boleh jawabkan. Yang ini, empat perkara yang saya sebutkan itu, ini Menteri Kewangan dan juga Perdana Menteri kena jawab. Walaupun Sani Hamzan kata macam ini. Kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kami lah. Paling kurang aku ada formula. Ni kau ada menteri berlambak-lambak ni satu formula pun tak ada. Otak letak dekat mana? Saya ulang! Sampai Abang Jamil mampus.